Hai semua, Assalamualaikum dan selamat malam. Teacher ucapkan kepada semua yang berada di luar sana. So, apa khabar semua? Okay, semua dalam keadaan sihat. Okay, semua stay safe. Make sure duduk dekat rumah korang. Okay, jangan keluar. Okay, make sure kita kalau pergi ke mana-mana, make sure pakai mask ataupun pakai hand sanitizer. Okay, tapi yang terbaik adalah jangan ke mana-mana. Okay, so it's important, stay safe, kita jaga kita. Alright, so teacher sangat-sangat berbesar hati untuk mengadakan kelas live biology bersama teacher pada malam ini, special edition. Alright, okay, so teacher nak tahu lah korang semua dengar tak suara teacher? Dengar tak? Okay, dengar tak? Okay, hopefully korang semua dalam keadaan yang baik. So kalau tak dengar, inform teacher tau. Okay, so teacher cuba nak live dekat daripada komputer ni, tapi tak berapa jelas. Tapi teacher harap korang semua okay. If ada apa-apa komen dan sebagainya, alright, nanti teacher akan jawab selepas habis live ni. Alright, so pada malam ini kita nak belajar apa? Ha. Okay, so teacher rasa malam ni sebab teacher ada juga mendapat permintaan daripada student-student teacher dan juga yang telah ikuti live bersama teacher selama ni, right? Ada permintaan yang meminta teacher untuk menerangkan tentang mitosis. Jadi siapa yang nak tahu tentang mitosis? Okay, kalau nak tahu tentang mitosis, make sure stay tuned bersama teacher. Okay, so sesiapa yang tengah tengok sekarang ni, alright, benda yang baik kita patutnya share. Jadi make sure korang like dan share sebanyak mungkin. Okay, so bukan sebab teacher nak cari publicity, tidak. Tapi sebab teacher nak supaya apa yang teacher ajarkan kepada korang ni semua orang boleh dapat. Alright, walau di mana juga anda berada. Okay, alright, so pada malam ni kita nak belajar tentang mitosis. Okay, so siapa kat sini, alright, tahu apa itu mitosis? Boleh beritahu teacher. Okay, apa itu mitosis? Alright, sebelum tu teacher tulis dulu kat sini. Okay, kata-kata keramat bio. Okay, jap eh. Alright, so bio 100%. Okay, bio 100%. Okay, alright. Jadi, malam ni kita nak belajar tentang mitosis. Okay, siapa yang berada di luar sana tu, okay, tahu tentang mitosis? Alright. Okay, siapa yang tahu, okay, boleh komen. Kata saya tahu-tahu, teacher saya tahu. Okay, boleh beritahu, okay. Awak tahu tak apa itu sebenarnya mitosis? Jadi, okay, teacher tahu, semua orang tahu, tapi bila time SPM, alright, pelbagai jenis jawapan yang teacher terima. Tapi no worries. Alright, so actually konsep dia ialah, alright, mitosis ini ada di dalam tajuk dekatan 4 iaitu bab 5 untuk silibus yang tahun sebelum ni lah. Okay, bukan silibus tahun ni. Okay, tapi still juga dalam silibus dekatan 4 tahun ni pun ada juga belajar tentang mitosis ini, iaitu lebih spesifik lagi dalam pembahagian sel. Alright, so apa itu sebenarnya mitosis? Mitosis ialah proses. Teacher suka mulakan dengan perkataan proses. Alright, so proses apa? Proses, okay, pembahagian sel. Okay, sebab teacher ni buat live daripada rumah Alright, jadi teacher punya whiteboard tu tak berapa besar sangat. Tapi no problem, besar kecil belakang kira, yang penting kita semua boleh share knowledge. Alright, so proses pembahagian sel. Alright, pembahagian sel apa? Di mana? Alright, make sure awak ada keyword-keyword tu.
Alright, keyword yang ni, pembahagian sel. Teng, awak dah dapat markah. So, teacher cakap sel apa? So, awak kena beritahu proses pembahagian sel. Okay. Alright, sel soma. Okay. Alright, sel soma. Okay. Yang menghasilkan. Okay. Proses pembahagian sel soma yang menghasilkan dua sel anak. Okey, dua sel anak. Dua sel anak yang serupa dengan induk. Apa maksud serupa dengan induk? Apa maksud sel anak? Daughter cell. Okey, kepada yang belajar dalam bahasa Inggeris, no worries. Nanti lepas ni teacher akan translatekan dia. Okay. So, sel soma ialah sel badan kita. Right? Badan kita which mean daripada hujung rambut sampailah hujung kaki. Okay. Itu adalah sel soma. Right? So, ada student tanya, teacher, kalau kaki, sel soma. Kalau tangan, sel soma. Kalau rambut, sel soma. Semua. Kecuali sel pembiakan. Apa sel pembiakan? Ha, cepat beritahu teacher. Alright, sel pembiakan. Sekejap teacher nak check, tengok. Ada tak yang ni? Okay, live sini. Oh, hi Nabila Nazuddin. Okay, tengok. Ramai 89. Alright, 89 yang tengah menonton live bersama teacher pada malam ini. Okay, berikan jawapan anda. Alright, apakah sel pembiakan? Teacher bagi masa 2 saat. Alright, ready? 1, 2, 10. Habis masa. Okay, so sel, okay, pembiakan bagi haiwan ialah sperma dan juga ovum. Okay, kalau sel pembiakan bagi tumbuhan ialah butir debunga, pollen grain dan juga apa? Ha, dan juga okay, ovule, sel telur, right? Okay, so yang teacher sebut sel pembiakan itu tidak menjalankan proses mitosis. Okay, dia hanya buat meiosis. Ingat kalau sel soma mitosis. Kalau sel pembiakan meiosis. Okay, senang kan lain tu. Mito, meio, mito, meio. Bukan susah tu. Okay, alright. So, dekat sini dia punya keyword dia apa? Alright, dua sel anak. Okay, so tadi dijadakan satu keyword pembahagian sel. Lepas tu, sel soma. Alright. And then dua sel anak serupa dengan induk. Ha. Adakah sel anak tu anak dia? Tidak. Okey, sel anak adalah istilah kepada sel baru, daughter cell. Alright? So kalau dalam bahasa Inggeris, okey, process of cell division. Okey, that involve somatic cells that will produce two daughter cells identical to parents. Okay, identical to parents maksudnya sama seperti induk. Maksudnya ialah dia mempunyai jumlah kromosom yang sama. Okay, sejumlah kromosom tu apa pula teacher? Oh my god, banyaknya. Okay, jumlah kromosom. Ingat, dalam nukleus ada kromosom. Nukleus fungsi dia apa? Mengawal aktiviti sel. Nukleus fungsi dia apa? Membawa maklumat genetik sel. Faham tak? Okey, kalau korang faham, reply lah kat teacher. Teacher faham, faham, faham. So that teacher tahu korang semua yang ada dekat dalam tu semua berkomunikasi dengan teacher. Ha, ha. Alright? We are together di quarantine. Okay, okay. Alright. So, dua sel anak yang serupa dengan induk. Ingat, sel anak yang dimasukkan bukanlah anak dia. Bukan. Dia adalah sel baru serupa dengan induk. Maksudnya, 100% sama. Contoh, dia kata, alright, pernah tak awak punya kulit, okay,
tiba-tiba luka, terluka. Alright? Lepas tu, kalau kulit awak luka, tiba-tiba ada tumbuh rambut. Okay? Tiba-tiba ting, keluar rambut panjang. Ada tak macam tu? Takkan. Alright? Semua sel, dia akan tumbuh yang sama. Okay? Kalau pada badan kita, kalau kulit yang luka, tumbuh kulit balik. Tak adalah kalau kulit tangan yang luka, tiba-tiba tumbuh kaki. Pelik macam tu. Okay? Kenapa boleh sama? Sebab mitosis. Sebab kita punya sel badan melakukan proses mitosis. Okay, pandai korang. Alright. So, yang dua sel anak yang serupa dengan induk. Okay, serupa dengan induk itu adalah yang betul. Okay? Yang mempunyai jumlah kromosom diploid. Okey, jumlah kromosom diploid. Diploid maksudnya jumlah penuh. Okey, jumlah asal kromosom tu. Okey, kalau contoh macam kita ni manusia, kita ada 46 kromosom. Okey, jadi sel baru tu, sel anak tu akan ada 46 kromosom juga, sama sahaja. Okey, boleh? Alright. Okey, kalau semua telah jelas dan faham, okey, dekat sini cara tulis ni. Alright, diploid. Okey, kalau in English teacher. Okey, teacher tak akan lupakan pelajar-pelajar teacher yang belajar in English. Okey. Mitosis is a process of cell division that occur at somatic cell and produce two new daughter cells that identical to parent and consist, diploid chromosomes. Okay, diploid chromosome. Alright, okay, boleh? Bagus. Okay, so ini adalah tentang mitosis. Definition for mitosis. Paling busuk, maksudnya paling ringkas yang awak perlu hafal untuk mitosis punya definition. Faham tak korang? Okey, kalau faham, alright, berikan teacher love banyak-banyak, like banyak-banyak. Okey, tanda korang faham. Teacher sebenarnya kan, teacher sangat happy bila ada involvement of student bersama teacher. Okey, sebab okey, teacher sangat-sangat okey menghargai setiap student yang ada effort. Right, teacher bukan hanya pandang markah korang, tetapi teacher pandang effort korang. Terbaik korang. Love you all. Okay. Alright. So kita dah kenal takrifan ataupun maksud mitosis. So sekarang ni kita akan belajar tentang proses mitosis itu. So are you ready? Alright. Korang semua dah bersedia belum? Mana pen dan kertas? Alright, make sure. Okay, sesiapa yang telah menonton live pada malam ini, alright, make sure korang tulis nota tu. Nanti WhatsApp lah teacher, PM teacher. Tunjuk teacher, ini saya punya nota pada malam ni. Boleh kan? Alright, okay. Tak ada nombor teacher? Alamak. Okay, teacher tulis nombor teacher kat sini. Okay. Nombor teacher 012-695-3894. Okay? Alright. Okay. So, teacher boleh pandang ni. Okay. Baik. Okay. Jadi, untuk pengetahuan korang, okay, proses mitosis dia terbahagi kepada beberapa fasa. Okay, yang mana fasa tersebut dia berlaku secara berturutan. Alright, so dia ada, right, mitosis, dia ada yang pertama, profasa. Okay, prophase. Alright, kemudian dia ada metafasa. Alright, metaphase.
Okey. Dan kemudian dia ada anafasa. Okey, anafis. Alright. Kemudian ada telofasa. Alright, telofis. Okey. Alright, semua orang nampak tak ni? Eh? Okey, kalau tak nampak beritahu tau. Okey. Alright, semua jelaskan. Okey. So kita ada 1 2 3 4. Empat fasa. Alright, empat fasa yang mana dia akan berlaku setiap kali proses mitosis itu berlaku. Alright, so profasa yang pertama, metafasa yang kedua, anafasa yang ketiga, telofasa yang keempat. Okay, korang faham tak? Okay, kalau korang faham, bagus. Alright, so mari kita tengok kepada profasa dahulu. Korang nampak tak, teacher? Nampak tak? Okay. Alright. So, kalau profasa. Alright. So, profasa dia punya gambar dia. Okay. Ini adalah gambar sel dia. Okay. So, gambar sel dia awak kena tengok. Alright. Gambar dia mesti ada bintik-bintik. Macam yang dah pecah macam tu. Okay. Alright. Kemudian dia ada macam ni. Alright. Kemudian dalam ni dia tak kisah. Dia berdasarkan soalan. Okay, ada soalan yang lukis 4, ada soalan yang lukis 2, ada soalan yang lukis 6, ada soalan yang lukis 8. Dia bergantung kepada soalan tersebut. Tetapi syarat dia, kromosom yang ada dekat dalam ni, okay, mestilah sama warna. Alright? Okay? Maksudnya kalau hitam-hitam semua, kalau putih-putih semua. Teacher, kat tengah tu ada putih tu. Putih kat tengah tu kan sentroma. Okay, korang nampak tak ni? Nampak tak? Okay, teacher try tengok eh. Teacher try tengok. Okay, semua nampak eh. Alright, semua watching. Okay, sila like. Bagi love. Banyak sikit. Teacher ni tamak love. Banyak. Okay, alright. So, dekat sini. Okay, kita lukis lagi. Kecil sangat teacher ni. Okay, so teacher besarkan sikit. Alright, macam ni. Okay, lepas tu teacher nak lukis ni. Sebab whiteboard ni dia macam agak limited space, so, tapi tak apa, teacher akan. Okay, alright, ni dekat sini. Okay. Okay. Alright. Jadi ingat, gambar aja dalam biologi, kalau tak ada label, tak ada maknanya. Okay, alright. So, yang macam pecah-pecah ni, ini adalah, alright, membran nucleus. Okay, so membran nucleus. Okay, nucleus membrane, kalau orang bahasa Inggeris. Okay, ini adalah kromosom. Alright, so ini adalah centriole. Okay, kalau bahasa Inggeris centriole. Okay, ini kalau bahasa Inggeris kromosom. Okay, alright. Okay. So, ini adalah gambar aja bagi profasa. Ingat eh, profasa. Baik. Teacher nak beritahu pada awak, sebenarnya selain daripada awak memahami biologi, awak juga okey perlu, orang kata apa, ada smart memory macam tu, okey. Tapi syarat kena faham dah dulu. Alright, so kat sini P stands for pecah. Jadi apa yang pecah dekat dalam ni? Okey. Jadi, teacher nak cerita dekat sini. Alright? Okey. So, ni teacher padam dulu. Sekejap lagi teacher tulis balik tau. Okey? Alright. So, apa yang berlaku dalam profasa, okey? Awak akan ingat, setiap cerita mesti ada watak utama. Okey? So, dalam cerita ini, alright, dalam cerita profasa, watak utama dia yang pertama, okey, adalah membran
nucleus, nucleus membrane. Okay, membrane nucleus, nucleus membrane. Alright, dia, okay, pecah, okay, dan menghilang. Okay, membrane nucleus, nucleus membrane burst, pecah, okay, dan menghilang, disappear. Jangan pernah sesekali guna perkataan disintegrate. Sebab disintegrate merosot, maksudnya pergi tak kembali. Dia hilang selama-lamanya. Okay? Alright. So, bila membran nukleus tu pecah, kenapa membran nukleus tu pecah? Sebenarnya, membran nukleus tu pecah adalah disebabkan oleh okay, watak utama yang kedua, iaitu kromosom. Okay? Kromosom. Apa terjadi kepada kromosom ketika proses profasa ini, alright, fasa profasa ini, alright, kromosom dia akan menebal, okay, thicken, alright, thicken, okay, alright, bila dah tebal, dia akan memendek, memendek, alright, shorten, okay. Bila dia dah tebal, dia dah pendek, so dia boleh dilihat. Dia jadi, sebab asalnya kan kromosom tu dia halus-halus. Alright, so bila dia masuk fasa pembahagian sel, alright, barulah kromosom ini akan menebal. Alright, so yang seterusnya ialah boleh dilihat. Kalau dalam bahasa Inggeris, visible. Okay, alright, semua jelas. Okay, semua jelas ya. Ingat, alright, dalam gambar, okay, profasa, prophase, alright, iaitu fasa yang pertama dalam mitosis. Okay, dia ada gambar yang pecah-pecah macam tu. Okay, and then dia ada kromosom. So kromosom tu dia tak ada belang-belang tau. Okay, sebab ini adalah untuk mitosis. Mitosis dia tak ada pindah silang, so that's why dia punya warna tu sama. Okay, so dia punya orang kata apa, penerangan dia, okay, membran nukleus pecah, okay, burst and disappear, menghilang, and then kromosom menebal, thicken, okay, memendek, dia pendek, pendek, dia pendek macam tu, dan boleh dilihat, visible. Korang faham tak ni? Korang faham tak? Teacher nak pergi check. Faham tak ni? Ramai-ramai ni. Faham, bagus. Okay. Alright. So, kalau faham, beritahu teacher, faham. Teacher nak semua yang tengah menonton sekarang, kalau ada 100 yang tengah menonton sekalipun, alright, sebut faham. Ramai-ramai. Okay? Bagus. Okay, kalau semua orang faham, teacher boleh padam ni. Ya, dah habis salih. Alright. So, korang jangan susah hati kalau katakan korang lambat masuk dalam live ni. Alright. Korang boleh lihat semula live ni nanti. Alright. Sebab yang kita akan save dan kita akan siarkan balik lah. Alright. Okay. So, teacher padam ni. Okay. Alright. So, sekarang ni kita dah pergi kepada profasa. So, kita akan pergi pula kepada proses yang seterusnya lepas profasa ialah, okay, metafasa. Okay, metafasa iaitu metaphase. Alright, so metafasa, metaphase, okay, adalah, okay, fasa yang kedua. Kedua dalam proses mitosis. Okay, teacher sangat happy dapat jumpa live dengan korang. Sebab teacher rasa macam teacher kalau sehari tak bersama dengan student teacher, ibarat teacher kehilangan oksigen teacher. Terima kasih korang semua sebab telah memberikan teacher bernafas kembali. Okay, so metafasa. Kan teacher beritahu dalam setiap perkataan dia ada menunjukkan ataupun indikator kepada apa yang berlaku di dalam tu. Alright. So, M, alright, stands for middle. Tengah-tengah.
Alright, dia ada tengah-tengah. Apa yang tengah-tengah? Alamak, tadi pecah. Sekarang kat tengah pula. Oh my god. Okay, so sekarang, okay, ini adalah, okay, cell, right? So tadi, okay, sekarang ni dia ada gambar dia. Fuh, cantik kan? Alright, tadi ada berapa kromosom? Tadi ada 4 kan? Okay, so make sure kalau korang buat lukisan dia, mesti sama daripada awal sampai akhir jumlah kromosom dia tu tau. Okay? Alright, sebab apa? Kena sama? Sebab mitosis. Mitosis tu apa? Iaitu proses pembahagian sel yang menghasilkan sel anak yang mempunyai kromosom sama dengan induk. So, dia tak boleh berubah. Okay, so dekat sini, 1, okay, 2, 3, 4. Okay. Nampak? Ada student tanya teacher, teacher, kalau saya nak buat hitam putih, boleh. Teacher, kalau saya nak buat hitam putih putih, boleh. Teacher, kalau saya nak buat hitam putih putih hitam, boleh. Teacher, kalau saya nak buat putih hitam putih, boleh. Dia boleh apa-apa sahaja. Alright, sebab apa? Susunan itu adalah secara rawak dan tidak akan memberi apa-apa kesan sekalipun. Kecuali kalau dalam proses meiosis sahaja. Tapi itu cerita lain. Kita cerita tentang mitosis sekarang. Okay, so sekarang ni awak boleh nampak. Nampak tak? Teacher cakap nama dia ni ada indikator. Nama dia tu middle. Alright, metafasa ada kan? So M stands for middle. So ada benda yang berada di tengah, iaitu kromosom. Kromosom yang tersusun di tengah. Alright, yang warna merah ni tak perlulah awak tuliskan tu. Ini teacher nak tunjuk tengah ni. So, macam teacher beritahu, setiap cerita dia ada watak utama dia. Okay, so dalam cerita ni, okay, watak utama dia yang pertama adalah centriole. Okay, kalau dalam bahasa Inggeris, centriole. Centriole. Okay, centriole lah, sebut dia centriole lah. Ejaan dia ni saja teacher, ya, sebut ikut dia punya huruf dia. Okay. Alright, so what happened to centriole? Why? Dia penting sangat. Okay. Alright, so sebenarnya apa yang centriole buat? Centriole, okay, menghasilkan gentian gelendung. Okay, menghasilkan gentian gelendung. Produce spindle fiber. Okay, mana gentian gelendung tu? Alright, so inilah dia gentian gelendung. Okay, so centriole yang mana? Centriole yang ni. Centriole, okay. Jadi tadi, alright, bila ya kita punya membran nukleus tu pecah, alright, so kromosom pun, tolong, kromosom tu berterbangan. Okay, so centriole yang duduk dekat tepi tadi, centriole kata, oh my god, our friend, okay, kromosom, okay, wait, we will save you, kita akan selamatkan awak, centriole kata. So centriole pun, okay, berpisah, kau duduk sana, aku duduk sini. Okay, dia orang pun duduk, okay, ni satu kat sini, satu dekat sini, okay, boleh nampak eh? Alright, so centriole kata, alright, ready, 1, 2, 3, hacik gentian gelendung. Alright, so nampak tak? Dia berikatan ke sebelah sana. Okay, so gentian gelendung tu, alright, dia saling berikatan. Whereby, alright, ketika gentian gelendung itu dihasil, alright, maka kromosom, apa yang berlaku kepada kromosom tadi? Alright, kromosom akan, okay, melekat. Alright, okay, pada gentian gelendung di sentroma. Right, so awak boleh tengok sentroma tu yang tengah-tengah ni eh. Nampak tak? Okay, jadi sentromia, right, the chromosome will attach, okay, to the spindle fiber at sentromia. Okay, so centromere yang tengah-tengah kromosom tu, okay, dia akan melekat pada spindle fiber gentian gelendung. Okay, dia akan tertarik. Ingat, B
dia punya sentromere, bukan pada kromatid kromosom itu. Faham tak? Okay. So bila dia dah melekat, alright? Kau sebelah sana. Alright, mari gerak. Ha, jadi kromosom tu dia beratur. Alright, so apa yang terjadi juga, kromosom arrange at okay metaphase. Bahasa Inggeris pula tiba-tiba okay, teacher letak dulu bahasa Melayu okay, bahasa Inggeris. Okay, kromosom tersusun di plat metafasa. Okay, alright, kromosom arrange at metaphase plate. Alright, di dalam satu garisan, ataupun awak boleh tulis juga secara linear. Okay, alright, arrange at metaphase plate linearly, ataupun okay at one row, sama sahaja boleh. Okay, faham tak korang? Okay, kalau faham sebut faham. Teacher nak pergi check dulu tengok handphone ni, ada tak sebut faham ni. Okay, bagus. Okay, faham sangat. Bagus. Bagus. Kalau faham, bagilah love. Tik. Tekan love banyak-banyak sikit. Okay. So, sekarang ni, okay, kita metafasa dah lepas. Semua dah selamat. Semua kromosom dah selamat sekarang. Okay, jadi dia nak proses yang seterusnya. So, are you ready pada proses yang seterusnya? Okay, kalau ready pada proses seterusnya, cepat dalam sini. Alright. Okay, proses yang seterusnya, okay, ialah anafasa. Okay, anafasa. Alright. Okay, ingat kalau korang ya, ada sesiapa ramai-ramai mana-mana kawan di seluruh pelosok Malaysia ni, okay, ya, share. Ya, ajak mereka tengok bersama-sama dan belajar bersama je. Okay, baiklah. Alright, ni adalah proses yang kedua. Fasa yang kedua. Okay, then fasa yang ketiga. Okay, fasa yang ketiga. Alright, teacher berselalu beritahu pada student teacher apa setiap nama fasa tersebut. Okay, dia ada melambangkan sesuatu. Okay, so kalau ini ana fasa. Ana yang punya. Ana. Siapa yang sebut ana yang punya tu? Okay lah. Alright, ini cerita dia special sikit. Okay, mari teacher lukiskan. Bulat. Okay, di sini ada centriol. Korang semua nampak kan? Okay, nampak eh? Alright, so wish, kenapa ada terpisah pula ni? Okay, so dekat sini. Alright, so dekat sini. Okay, so dekat sini. Okay, so dekat sini. Alright, so dekat sini. Alright, so dekat sini. Okay, so dekat sini. Alright, so dekat sini. Okay, alright. Okay, so nampak ya korang lukisan ni? Okay, bagus. Alright, so ini adalah centriol. Okay, orang putih bahasa Inggeris faham ya? Okay, so ini adalah gentian gelendong, spindle fiber. Okay, alright, ini adalah centroma. Okay, ini adalah kromatid kembang. Okay, ataupun okay, kromatid beradik homolog. Okay, maksud homolog sama. Nampak ni? Putih-putih, hitam-hitam. Alright. So jadi ini yang berlaku sebelum teacher tuliskan ayat dia. Okay, teacher terangkan sebenarnya apa yang berlaku. So bila kromosom tu beratur kat tengah-tengah, alright, so tiba-tiba ya, centriol dekat sebelah kiri akan cakap ada kromosom. Saya abang centriol kiri.
Sentra kiri mula nak menggoda kromosom. Okey, lepas tu yang sebelah kanan pula ada kromosom. Saya adalah sentral kanan. Selamat berkenalan. Okey, jadi kromosom, oh my god, dua-dua sentriol. Okey, sangat-sangat menarik perhatian dia. Confused ni, macam mana ni? Ha, jadi okey, kromosom mengambil keputusan, tak bolehlah, I need to be fair. I want to go left, I want to go right. So, maka apa yang berlaku? Kromosom pun telah membelahkan diri dia. Ha, dekat mana? Dekat sentromel. Okey, so apa yang dia cuba nak beritahu ialah dalam proses anak fasa, okey, sentriol akan menarik okay, sentromel ke arah kutub yang berlawanan. Jadi belah kiri tarik ke kiri, belah kanan tarik ke sebelah kanan. Jadi ini menyebabkan sentromel terpisah di tengah-tengah. Alright, maka sentromel terbelah dua, maka alright, yeah, kromatik kembah bergerak secara berasingan. Ayat dia. Mari. Cerita watak utama dia ialah first ialah sentriol. Okay, so sentriol okay, menarik okay, sentromel ke kutub berlawanan. Okay, so dia tarik ke kutub berlawanan. Lepas tu, watak utama yang seterusnya adalah kromosom. Okey, kromosom okey, terbahagi dua di sentromer. Okey, menghasilkan dua kromatid kembab yang akan bergerak ke kutub berlawanan. Okey? Alright. Dan yang ketiga watak utama ialah gentian gelendung. Gentian gelendung di kromosom sentriol, gentian gelendung. Alright. So gentian gelendung mula merosot. Okey. Alright. So dalam bahasa Inggeris, okey, sentriol, sentrioli. Okay, sentriol menarik. Okay, will pull sentromere to opposite pole. P-O-L-E, pole, opposite pole. Yeah, kutub berlawanan. Kromosom, apa yang terjadi kepada kromosom? Kromosom divide into two, terbahagi kepada dua di sentromere. Right? Dia terbelah kat sentromere tengah tu, menghasilkan that will produce dua kromatid kembar. Two sister chromatid, two homolog chromatid. Okay, alright. So, yang akan bergerak ke kutub berlawanan, that will move separately to opposite pole. So dia akan bergerak. So nampak yang ni dua bergerak ke sini, yang ni bergerak ke sana. Faham tak korang? Faham. Okay, jadi bila bergerak, jadi ikatan gentian gelendung tu putuslah. So bila dia putus, maka right gentian gelendung mula merosot. Okay, will disintegrate. Kan dia cuba beritahu kalau disintegrate, dia akan pergi tak kembali. Okay. Alright, so ini adalah alright proses yang ketiga. Alright, maka kita akan tiba di proses yang terakhir, iaitu proses okay, telofasa. Right, proses telofasa. Alright, telophase. Okey, jadi telophase. Alright, so bila dah tiba ke arah kutub berlawanan, okey, maka dia mula membentuk. Okey, alright, macam ni. Okey, so dia ada putih, dia ada putih, dia ada ni. Okey, so ini adalah juga okey, bentuk kromosom. Okey. Bentuk kromosom yang belum lagi alright masuk ke dalam fasa yang untuk pembahagian sel yang baru. Okay,
So dia bila dia masih lagi belum matang, so dia bentuk macam ni. So bila dia dah mula jadi sel yang lengkap dan bersedia untuk membahagi lagi, dan baru dia akan bentuk macam kromosom yang bentuk empat tu. Okay, so ini adalah okay membran nukleus dah mula ada. Okay, and then ini adalah kromosom. Alright, so dalam telofasa, macam teacher beritahu juga, setiap nama fasa itu ada indikator dia. So telo ini adalah telur, bentuk macam telur, dia dah nak mula bentuk bulat balik. Okay, so apa yang berlaku ialah dalam fasa telofasa mesti ada dia punya watak utama juga. Okay, so watak utama dia ialah, alright, okay, so nucleus, alright. So watak utama nukleus ialah, right, membran nukleus terbentuk secara lengkap setelah pembahagian nukleus berlaku. Okay, right. So membran nukleus, nucleus membrane appear completely right after nucleus division occur. Alright, alright. So seterusnya, okay. So dia punya watak utama seterusnya ialah sel anak. Okay, daughter cell. Jadi dua sel anak mula terbentuk. Okay, yang mempunyai jumlah kromosom sama seperti induk. Okay, iaitu diploid. So maksudnya, right, dalam ni, okay, sel anak, okay, ada dua, iaitu satu nukleus dia dah mula terbentuk. Okay, sebab tadi tu macam ni, pum, dia terpecah. Okay, terpisah. Right, dan kemudian bila dia dah terpisah nukleus, maka dua sel anak mula terbentuk. Kenapa teacher guna perkataan start to form, mula terbentuk, instead of ya terbentuk secara lengkap? Sebab dia akan terbentuk secara lengkap setelah proses cytokinesis. Okay, jadi macam awak nampak kat sini, two daughter cells start to form. Dua sel anak mula membentuk, yang mana sel anak yang terbentuk tersebut mempunyai jumlah kromosom sama seperti induk. Okey, semua faham kan? Alright, kalau semua faham, bagus. Okey, jadi kalau ada apa-apa soalan selepas ini, boleh je awak WhatsApp teacher ke pada nombor ni, ataupun awak boleh bagi komen dalam Facebook ni. Alright, teacher akan reply awak punya komen. Alright, so untuk seterus cytokinesis, untuk tahu lebih lanjut tentang pembahagian sel, alright, awak juga boleh join kelas teacher secara OTC, online tutorial class. Okay, sangat bermanfaat, sangat ya bagus, yang di mana thousands of students, okay, dah mula mendapat faedah daripada situ. Okay, student-student teacher. Okay, benefit OTC ini adalah, alright, awak boleh ulang dan ulang dan ulang dan ulang video yang teacher ajar. Awak nak jadi lelebai sebelum awak tidur pun boleh. Okay, so sebelum teacher mengundur diri, teacher ucapkan ribuan terima kasih kepada pelajar-pelajar dan sesiapa sahaja yang menonton live kelas biologi bersama teacher. Okay, and sebelum mengakhiri teacher punya live, okay, teacher pesan, alright, silalah patuhi peraturan, iaitu silalah duduk di rumah masing-masing. Stay safe, okay? Teacher sangat sayangkan korang. Okay, jangan pergi ke mana-mana, alright? Okay, so terima kasih, dan sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye.